Di Jurulatih Bola Sepak Kebangsaan, Datuk K. Raja Gobal masih ada yang positif berkaitan isu yang melanda Tan Sri Anwar Musa. Mesej yang cuba disampaikan timbalan Presiden FAM itu ibarat satu cabaran membuktikan Harimau Melaya tetap bertaring. Saya sebagai jurulatih, saya tahu bila dan bila masa kita perlukan hikmat pemain ini, dan sebelum itu kita kena faham, kita kena fair untuk beri peluang kepada pemain-pemain yang menunjukkan prestasi yang baik dalam Liga Super dengan Liga Premier. Pengendali kebangsaan ini hadir pada program anjuran Sneakers. Anda lain macam bila lapar di Sport City Futsal Petaling Jaya siang tadi. Beliau turut yakin barisan terkuat Harimau Melaya akan dapat dikenal pasti selewat-lewatnya Ogos ini. Skuad kebangsaan akan melalui beberapa perlawanan persahabatan antarabangsa dalam masa terdekat, dan yang pasti mereka akan menentang negara jiran Singapura pada 8 dan 12 Jun ini. Turut hadir siang tadi dua pemain kebangsaan, Safiq Rahim dan S. Gunalan. Sneakers turut menawarkan hadiah kepada bakal pemenang peraduan online ke Poland bagi menyaksikan secara langsung Euro 2012 Jun ini.